Ini bumi kami. Tanah Melayu. Tanah warisan adat nenek moyang kami. Kami ada hak meniaga di sini. Dan kami takkan bagi seduit pun. Aku pula yang silap. Tak habis lagi. Give me go. Give me go. Tak habis lagi. Tak habis lagi. Dengan berhenti. Ini tanah nenek moyang kami. Mati kau British. Kau fikir.